Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para penonton, para pendengar, hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita menyambung bacaan dalam kitab Ad-Da' wa Dawa' karangan Syekhul Islam Ibnu Qayyim al-Jauziyah rahimahullah ta'ala. Dan kita pada kelas yang lalu telah pun berkenalan dengan lebih mendalam lagi, perincian lagi oleh beliau rahimahullah ta'ala berkenaan dengan cinta yang dipuji dan dicela. Bahawa cinta yang bermanfaat, yang dipuji akan membawa kepada kesan-kesan, consequences yang juga bermanfaat. Manakala cinta yang dicela, yang tidak bermanfaat, akan membawa kepada kesan-kesan buruk yang menjadi punca kepada segala keburukan. Yang menjadi punca kepada segala keburukan. Baik. Okey. Jadi beliau rahimahullah kemudian menyambung lagi dengan fasal yang baru. Dia kata faslun wa kama anna al-mahabbata wal iradata aslu kulli fi'lin kama taqaddam fahiya aslu kulli dinin sawa'an kana haqqan aw batila fa inna ad-dina huwa min al-a'mal al-batinati wal-zahirah wal mahabbatu wal iradatu aslu dhalika kullih. Dia kata apa? Just as the motion of love and the feeling of free will are the original motivators for every action, as previously mentioned, they are also both the origin for every belief, deen, whether is true or false. Indeed, belief is from the inward and outward actions, whilst love and free will are the foundation of it all. Maknanya Ibn Qayyim rahimahullah nak sampaikan di sini, dia nak bagi tahu kata pentingnya kita kena betulkan cinta kita itu kepada kekasih yang sebenar dan memastikan rasa cinta kita, rasa kehendak kita itu sentiasa ditujukan kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala, yang biasanya orang sufi selalu guna istilah al-fana fi iradatillah, meleburkan diri ke dalam kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kehendak yang macam mana? Tentulah yang dimaksudkan dengan kehendak di sini adalah al-iradatu syar'iyyah. Iradah syar'iyyah, kehendak Tuhan yang berkaitan dengan apa yang dia nak kita buat daripada suruhannya dan dia nak kita tinggal daripada larangannya, yang dia zahirkan, yang dia sampaikan menerusi rasul-rasul dan nabi-nabi, terutamanya bagi kita sebagai umat Muhammad, apa yang Allah Ta'ala telah bagi tahu kepada kita dalam Al-Quran secara langsung menerusi perkataannya ataupun menerusi sabdaan-sabdaan baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Baik. So ini yang Ibn Qayyim rahimahullah nak bagi tahu bahawa cinta dan kehendak, al-mahabbah wal iradah, love and will, apa yang kita nak, apa kehendak kita, ya, our tendencies, kecenderungan kita itu adalah paksi kepada tingkah laku, dan tingkah laku inilah sebenarnya agama kita, din. Kalimah yang digunakan oleh Ibn Qayyim adalah din, walaupun dia terjemah sebagai belief.
kepercayaan. Tapi yang lebih tepat kalau kita sebut din ni biasa disebut sebagai religion. So love and will are the foundations of religion. Adalah tapak, adalah mabna, tempat binaan bagi agama. Ya. Kerana agama itu ad-din. Ma huwa ad-din? Ad-din huwa al-a'mal al-zahirah wal-batinah. Din is our deeds. Let it be our inner deeds or our physical deeds, our actions, emotions, our speech, our listening, our walk, eat, drink, and so on. Semua itu adalah agama. Semua itu dipandu oleh agama. Kalau kita kata agama, dulu masa kita belajar comparative religion, kita takrifkan agama apa dia? Ialah i'tiqad pada satu zat ketuhanan, pada satu zat yang agung yang menentukan tingkah laku kita. Betul tak? So, itulah agama. Itulah din. Ya? Sebab itulah para ulama mengatakan firman Allah Ta'ala, huwallazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Dialah Allah yang mengutuskan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menzahirkan, untuk memenangkan agamanya mengatasi agama-agama yang lain. Dengan mana Rasul itu diutus membawa apa? Dua perkara. Al-huda, yang ulama kata maknanya adalah al-ilmun nafi', ilmu yang bermanfaat, dan ad-din, al-haq, dinul haq, iaitulah al-amalus salih. So ad-dinul haq ialah al-amalus salih. Dan al-amalus salih, amal salih terbina, terhasil daripada al-ilmus sahih, ilmu yang sahih. Dan ilmu yang sahih ini apa? Itulah akidah. Dan apa dia akidah? Akidah ini adalah apa yang kita cintai dan apa yang kita kehendaki. Ya, yang kita ta'birkan, yang syarak ta'birkan dengan perkataan tauhid. Tauhid apa? Tauhidul iradati wal qasdi wal talab. Mengesahkan kehendak. Tauhidul qasd, mengesahkan tujuan. Wal iradah, dan kehendak. Wal talab, dan tuntutan. Yang mana kita kata tauhidul ibadah itu apa dia? Tauhidul qasdi wal talabi wal iradah. Mengesahkan intention kita. Mengesahkan kehendak kita, our will. Mengesahkan tuntutan kita. Ya. Our goal, matlamat kita, apa yang kita cari, semuanya adalah ditujukan, hanya diarahkan kepada Allahu Azza wa Jalla, seperti mana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahus Samad. Allah sahajalah yang ditujukan kepadanya segala kehendak dan tuntutan. Ya. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tegaskan dalam hadisnya, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Yang kita ungkap berulang kali seperti yang diajarkan oleh Allah Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi inilah ya agama. Inilah agama. Agama itu dibina di atas benda ini. Al-qasdu wal-talabu wal-iradah. Apa yang kita cari, apa yang kita nak, dalaman kita. Yang Ibn Qayyim rahimahullah di sini dia simpulkan sebagai al-mahabbah wal-iradah. Love and will. Love and will. Ya. Baik. Wad-dinu huwa ta'atu wal-'adatu wal-khuluq. Dia kata ad-din, religion,
Di sini terjemah betul. Religion is comprised of obedience, custom and moral character. So dia kata ad-din, religion. Religion ni terdiri daripada apa? Apakah dia punya, what is the component? What is the components of religion? What is religion actually is? So religion comprised of al-ta'ah. Al-ta'ah is the obedience to God. Wal-'adah, custom. What it mean by custom here is our daily routine, our daily deeds. So religion is our routines. Ya, apa yang kita sentiasa buat, kebiasaan kita, yang kita lazimi, yang mana ini adalah system, is the way of life, our way of life, our style of life, our system of life, our system of views, our system of thinking, our system of talking, walking, eating, manners, all the manners, all the etiquettes. Semua itu adalah agama. Tingkah laku kita yang kita jadikan agama itu adalah asas kepada tingkah laku kita, kepada adat, tindak tanduk kita. So all our actions, wal khuluq, moral characters, moral values, apa yang kita pegang. Ya. So religion, ad-din, is the system that manage our deeds and our actions. Inner deeds, outward deeds, semuanya. Tindakan dalaman, emotion, feeling, ya, thoughts, ni semua adalah inner deeds. Semuanya tindakan dalaman. Ya. Dan kita ada outward deeds, iaitulah kita punya gerak-geri, tingkah laku yang kita dah bahaskan 4 perkara yang Ibn Qayyim rahimahullah sebut, iaitulah an-nazarat wal lafazat wal khata wal an-nazarat al khatara al lafazat al khatawat. Ini semua adalah agama. Apa yang kita cakap, apa yang kita tengok, apa yang kita fikir, langkah kita, gerak-geri kita, ke mana kita berjalan, ke mana arah tuju kita, kita bawa badan kita ni bergerak ke mana. Ini semua adalah agama. Ya. Fahuwa ta'atul lazimatud da'imatul lati sarat khuluqan wa 'adah. Dia kata din tu apa? It is the inseparable and constant obedience that becomes intrinsic with moral character and customs. Itulah kita kata tadi. The religion is the system that we use to manage our life. The system that we use to manage our way of thinking, our method of thinking, our worldview. So religion is the system that managing and controlling our worldview. Inilah kita kata worldview itu, sudut pandang kita terhadap dunia ini. Dari sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara. Sebab itulah Yahudi tanya kepada sahabat Nabi, ayu'allimukum sahibukum kulla syai'in hatta al-khira'ah? Qala na'am. Adakah Nabi kamu mengajak kamu semua benda termasuk cara duduk untuk membuang air besar? Sahabat tu jawab, ya. Ya. So agama itu bukan sahaja di masjid, tetapi agama itu di tandas, di tempat tidur, tempat duduk, meja makan. Ya. Agama Islam ini dia merangkumi kesemuanya. Sebab dia adalah a complete package. Complete package. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala ya menyifatkan orang kafir sebagai memecah belahkan agama. Dalam banyak ayat, dalam beberapa tempat dalam Al-Quran Al-Karim, Allah sifatkan orang kafir ni sebagai alladzina farraqu dinahum, yang memecah belahkan agama mereka. Macam mana dia pecah belahkan agama? Hadirin hadirat. Macam mana? How they divided the religion?
How they separated the religion? How they do that? In what way? One of the ways ialah kalau kita lihat agama-agama kafir ni, dia menjadikan agamanya itu bila dia agama yang berdasarkan pemikiran manusia semata-mata, based on human thought, based on human philosophy. Ya. Jadi agama yang dihasilkan oleh pemikiran manusia yang bukan bersumberkan kepada the revealed knowledge, the revealed data, ya, sebenarnya adalah agama yang tidak lengkap. Betul tak? Agama yang tak lengkap. Manusia mungkin boleh fikir beberapa juzuk, beberapa bahagian agama, tapi bolehkah manusia mendetailkan benda-benda yang berkaitan dengan benda yang di luar jangkauan akalnya daripada perkara ghaib? Yang mana keimanan kepada perkara ghaib adalah one of the crucial element, salah satu elemen yang terpenting dalam membentuk kita punya world view. Bahkan dia adalah, kita boleh kata adalah the first foundation of our worldview is to believe in the unseen. Ya, untuk kita percaya kepada, believe in angels, believe in syurga, believe in neraka, ya, believe in dosa and pahala. This metaphysics is the basis our physical views, physical actions, physical thought and thinking, semuanya. Ya, setiap benda yang fizik yang kita buat adalah berasaskan, berlandaskan kepada metafizik yang kita pegang, kepercayaan yang kita pegang. Ini adalah hakikat, ini adalah realiti yang tidak dapat lari lagi. So our belief in certain or in a specific metaphysical belief, ya, inilah yang akan menghasilkan, akan menentukan tindak tanduk kita pada dunia fizikal ini, adakah ianya selari dengan kehendak Tuhan ataupun tidak. Ya. So kita lihat hari ini dalam dunia yang moden ini, nak kata moden tu orang kata lah, tapi dunia ni sebenarnya nak menuju kepada akhir zaman, menuju kepada kemusnahan. Ya. Kita ambil persoalan masalahnya bioethics. Ini persoalan yang besar. Antara persoalan bioethics yang terbesar sekarang ni apa dia? Masalah abortion, pengguguran. Is abortion a right? Adakah pengguguran ini satu hak? Ya, sekarang ni di barat, perbincangan yang besar yang telah pun sampai ke Malaysia, hak untuk seorang wanita menggugurkan janin tanpa sebab, of course, without any logical reason. Just she want to abort it, then she do it. The doctors have nothing to ask. If a woman comes to a doctor, then she said, okay, now I'm pregnant, but I don't want this pregnancy. I'm not ready yet to be a mother, or I just don't like the child, then I want you to abort it. In a vivid message, we can say that I want you to kill my child. I want you to murder my child. That is actually the word to abort is a word, is a quite vivid and clear, referring to killing and murdering a child, of course. So, jadi bila persoalan ini muncul, ya, hak untuk seorang wanita menggugurkan kandungan, apakah kita masih tidak nampak betapa pentingnya al-iman
al-imanu billah, al-imanu bi rusulillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa bil yaumil akhir wal qada'i wal qadar. Ya. Ini membentuk, ya, bahkan psikologi manusia. Ya, psikologi manusia bukanlah sesuatu yang bersifat fizik, tapi psikologi adalah sesuatu yang bersifat metafizik, kerana psikologi berkait rapat dengan roh. Ya, sebab itulah kalau kita hari ini pergi belajar psikologi ataupun pergi jumpa psikologis atau psikiatris yang tidak beriman dengan roh, tidak beriman dengan benda gaib, dan dia melihat manusia dengan artificial intelligence, manusia dengan android, it's just the same thing. They are no different between a human and an artificial intelligence, artificial intelligence, AI. Apa akan jadi? Panduan, nasihat yang dia beri adalah mengarut, merapu. Ya. Jadi itu kita kena faham. Setiap bidang ilmu ini paksinya adalah keimanan, al-iman. Ya. Doktor yang beriman dengan Allah dan Rasul, ya, beriman dengan Allah dan Rasul, adakah nasihatnya akan sama dengan doktor yang tak percaya dengan kewujudan Tuhan? Tidak sama. Mereka ada nilai-nilai moral yang berbeza, ya, kepercayaan yang berbeza yang akan menentukan, that will determine their actions. Ya, apa yang dia akan buat. Ya. Kita tengok macam baru ni isu orang manusia pakai jantung babi. Ya. Tapi yalah, punya kecoh-kecoh boleh tak lah kali terbukti benda tu useless. Sebab lah kali kawan tu mati. Kan, maknanya jantung babi tak boleh pakai pun. Tak boleh pakai pun untuk manusia. Allahu akbar. Kan? Kadang-kadang perbincangan dan perdebatan benda-benda yang kita anggap saintifik ini, jangan ingat benda yang bersifat saintifik itu ialah benda yang fizikal. Tidak. Kalau sains itu adalah benda yang fizikal, tak perlu untuk kita belajar penat-penat sains. Kerana fizikal ialah benda yang boleh dicapai oleh semua orang. Even orang gila pun boleh capai benda fizikal. Sorry to say. Tapi maknanya untuk beriman dengan benda fizikal yang ada depan mata, there is no difference between kita kata orang yang sejahtera akalnya dengan orang yang dalam perkataan yang baik kita kata kurang siuman lah. Orang yang siuman dengan kurang siuman, there is no difference between human and animal. Animal dengan maksud binatang, ya. Yang melata di lembu, kambing, ayam, itik apa semua ni, without believing in metaphysics, tanpa percaya kepada ghaib, ghaibiyat, benda ghaib. Having faith in metaphysics, in the unseen things, is the core element of human. Adalah sisi manusia yang terpenting sekali, adalah beriman dengan benda ghaib. Bahkan we can say that to be logical, to be a logical animal, to be a reasoning animal is to believe in the unseen things, to believe in metaphysical things. Itu adalah actually to be logical. Benda yang logik itu adalah kita boleh percaya. Benda yang tidak nampak, tidak dicapai oleh physical senses. Tetapi tentulah metafizik yang kita percaya itu adalah metafizik that can be conceived by other senses, inner senses.
Macam kita dah bincang sebelum ni, that every existing thing can be conceived through senses, whether it be the outward senses or inward senses. Sama ada dia adalah senses, apa orang Melayu kata, panca indera dalaman atau panca indera luaran. Kita boleh terjemahkan sebagai, biasa orang Melayu sebut panca indera. Orang Arab panggil al-hawas. Al-hawas, ya. Jadi sama ada sawa'an kanatil hawas zahiratan aw batinatan. Kullu mawjudin la budda an yumkin, la budda an yakuna mumkinan lil idrak bil hawas, la budda an yakuna mumkinan lil idrak bil hawas. Wal hawas نوعان, حواس ظاهرة وحواس باطنة كما قلنا سابقا. Jadi maknanya balik kepada cerita kita pasal agama ni, nak bagi tahu kata agama ni dia kata adalah ketaatan yang kita lazim, our routine, our regime, ya, regime yang kita pakai. Macam orang sekarang ni ada regime makan, regime pakaian, regime ya. Kan untuk kurus kita ada regime tertentu masalahnya untuk menguruskan badan, yang kita akan ikut secara strict, secara ketat regime itu. Kan? Orang yang nak apa nama, dia ada regime pemakanan, ada orang yang ada regime pemakaian, tak? Dia ada pakaian yang detail, hari tertentu kena pakai baju yang ni secara susut. Bukan sebab dia ada penyakit tak, tapi dia memang orang yang teliti, orang yang teratur. Kita ada filing system, data system. Semua itu adalah benda yang kita ikut. Betul tak? Yang kita kena susun ikut. Kita pastikan kita taat. So agama, itulah dia agama. Satu sistem kepercayaan ghaib yang kita jadikan dia sebagai asas untuk menentukan segala gerak-geri kita dan tindak tanduk kita. Ya. Walihadza fussira al-khuluqu bid-din fi qawlihi ta'ala wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Qala al-Imam Ahmad 'an Ibn Uyainah qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma la'ala dinin 'azimin. وسئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان خلقه القرآن. Ya. Dia kata, and this is why moral character has been used to refer to religion in the statement of Allah, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Indeed you are of great moral character. Al-Imam Ahmad narrates from Ibn Uyainah, who said that Ibn Abbas radhiyallahu anhu said regarding the exegesis of the verse, indeed you are upon a mighty religion. Aisha radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin, was asked about the moral character of the Prophet, to which she replied his moral character was the Quran. So inilah dia maksudnya. Kenapa Allah Ta'ala sifatkan agama sebagai khuluq. Dan Nabi SAW bersabda, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. I was sent by God to perfecting the moral characteristics. Itulah agama. Moral characteristics adalah agama. Ya. Adalah apa nama? Ad-din. Ya, al-amalus salih. Ya. Wad-din fihi ma'na al-idhlal wal-qahr. وفيه معنى الذل والخضوع والطاعة فلذلك يكون من الأعلى إلى الأسفل كما يقال دينته فدان أي قهرته فذل. قال الشاعر هو دان الرباب إذ كرهوا الدين فأضحوا بعزة وصيال ويكون من الأدنى للأعلى كما يقال دينت الله ودينت لله وفلان لا يدين الله دينا ولا يدين الله بدين
فدان الله أي أطاع الله وأحبه وخافه ودان لله أي خشع له وخضع وذل وانقاد. والدين الباطن لا بد فيه من الحب والخضوع كالعبادة سواء بخلاف الدين الظاهر فإنه لا يستلزم الحب وإن كان فيه انقياد وذل في الظاهر. Dia kata, within the meaning of religion is submissiveness and subjugation, and the meaning of humbleness, compliance, and obedience. Therefore, the superior requests the action from the inferior. As it has been said, I overpowered him, so he became submissive. The action itself comes from the inferior one and is offered to the superior. It can be said, I believe and obeyed Allah. So and so does not obey Allah, and so does not obey Allah at all. The verb used in this term is dana. Disebut di sini, dia kata agama itu terkandung padanya makna al-izlal, makna kita submissiveness and subjugate, kita menghina, menakluki, kita ditakluki oleh sesuatu yang lebih berkuasa. Ya. Oleh sebab itulah dia berlaku daripada yang tinggi kepada yang bawah. Seperti dia kata, dintuhu fadana, ay qahartu fadhal. Aku menaklukinya, maka dia menjadi hina. Dengan kalimah din, dana. Dan boleh jadi daripada bawah kepada yang atas. Seperti kita kata dintullah, I obey Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ah. Ya, ta'ah. I obey Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dintu lillahi wa fulanun la yadinu Allah dina wa la yadinu Allah bidin. Semua ni makna dia sama. Ay ata'a Allah wa ahabbahu wa khafahu. Taat kepada Allah, mencintai Allah, takut kepada Allah. Wa dana lillahi khasha'a lahu wa khada'a lahu wa dhalla wa anqad. Dana lillah maknanya dia tunduk, memperhambakan dirinya, memperhinakan dirinya untuk Allah. Dan agama yang batin, the internal deen religion here must include love and submission, just like the rest of the acts of worship. As opposed to the apparent acts of obedience, they do not necessitate a portrayal of open love for it, even though it may contain submission and humbleness. So, din, dia kata, agama yang batin, yang bersifat penyerahan batin. Okay. Kalau kita kata Tuhan, apa maksud kita nadinullah? Ma makna nadinullah ta'ala? Nadinu lillahi ta'ala. Kita menyerah diri kita, kita beragama kepada Allah. Apa makna? Makna dia adalah nusallim al-istislamu lillah. Tidak, agama kita ni ad-din maknanya al-istislamu lillah. Sebab tu nama dia adalah al-Islam. Islamul wajhi lillah. Islamu al-wajhi lillah. Islam madza? Zahiran wa batinah. Kita menyerah diri kepada Allah. We submitting ourselves to Allah subhanahu wa ta'ala. Not only our external deeds, but also our internal deeds. Externally and internally, we must submit ourselves. Externally, our jasad, physical tubuh badan, and our inner dimension, our inner part, that will be our ruh, our emotion, our thinking, our thought. Ya, ini semua mesti kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita mentaati suruhan Allah Ta'ala, sama ada suruhan itu berbentuk perbuatan ataupun kepercayaan. Sebab itu kita dah bincang sebelum ni, dia kata agama itu terdiri daripada apa? Agama itu terdiri daripada apa? Ya, bagi yang ingat, yang jawab, alhamdulillah. Agama itu terdiri daripada tasdiq dan juga
mahabbah, membenarkan dan cinta. Betul tak? Sebab agama terdiri daripada sama ada perkhabaran, messages from Allah Subhanahu wa taala. Perkhabaran, apa yang Tuhan bagi tahu kepada kita tentang sifat-sifatnya, tentang benda-benda ghaib. Yang ini menuntut untuk kita membenarkan tasdiq. Dan agama juga berbentuk suruhan, buat itu, dan larangan tinggal ini, jangan buat itu, jangan buat ini, buat itu dan ini. Yang ini menuntut kepada imtithal, melakukan suruhan, melaksanakan. Dan melaksanakan ini mestilah berlaku dengan rasa cinta dan benci. Love and hatred mesti ada. Iaitulah untuk kita mencintai apa yang Allah suruh kita buat supaya kita buat, dan kita benci apa yang Allah larang supaya kita tinggal. Dah bincang dah itu. Kan? Berapa muka surat lepas je. Baru lagi. Jadi bila kita tahu agama Islam ini ada dia punya external side dengan internal side. External part and internal part, because we ourselves has this partition. We ourselves have this partition. We have this external part and internal part. Our physical body and juga kita punya ruh, soul. Yang mana soul itu adalah benda yang berkaitan dengan mind, minda, dan juga feeling, our heart and soul. Heart and soul. What is heart and soul? Kerana roh itu ialah yang mengawal minda kita, otak dan juga jantung kita. Perasaan. Seperti mana jantung ini mengawal pergerakan darah dan sebagainya, otak berfungsi untuk distribute dan sebagainya. Maka demikian juga dia ada peranan dalaman, kerohanian, spiritual role. Ya. Dia bukan sahaja jantung dan otak ni bukan sahaja ada kita kata physical roles, tetapi juga dia ada spiritual roles, peranan spiritual, peranan yang ataupun kita kata spiritual duty, tugas yang berbentuk kerohanian, yang bersifat metafizik, yang bersifat ghaib, yang kita tak nampak. Lepas tu kita kata tadi, kalau satu orang yang berbincang tentang psikologi manusia dan sebagainya, kalau dia tidak beriman dengan sisi manusia ini, sedangkan inilah sisi yang menjadikan manusia itu manusia. Ya. Bila manusia itu menjadi hidup, bila ditiupkan ke dalam tubuhnya roh. Bila manusia mati, bila roh tadi keluar pada badan manusia. So, kajian-kajian psikologi ke apakah yang hanya berasaskan kepada penilaian fizikal tubuh badan manusia tanpa mengambil kira kewujudan roh, tanpa mengambil kira sisi rohani manusia, ia adalah pembohongan dan pendustaan yang terang-terang, a blatant lie. Ya, hakikatnya tidak lagi. Jadi kita kena hati-hati dalam perkara ini. Ya. Jadi dia kata agama kalau kita kata din, ketaatan, ketundukan, subjugate, submissiveness. Ya. Jikalau kita mengukur dia, if we measure the submissiveness, the subjugation from external side only, so this part, this external side, someone can submit himself or herself to something externally, physically, without any emotion towards the thing that he submitting himself to. For example, hamba.
manusia ada golongan namanya hamba. Ataupun lebih contoh lebih dekat macam kita ya, dengan bos kita, majikan kita. Kita dengan ibu ayah kita, kita dengan isteri kita. Kita bukankah hubungan sesama manusia juga dibina di atas penyerahan, submission, di atas humbleness, di atas submissiveness. Betul tak? Ada unsur-unsur ini, ya. Tetapi dia bukannya total submission. Bukan total submission. Bukan total. Sebab kita hanya menyerah, we only submit our external part. Luaran kita. Ya, luaran kita. Ya. Kita masuk kerja pukul 8, balik pukul 5 petang, ikut peraturan. Externally. Tetapi kita tidak menyerahkan our inner part, emotion, thought, ya, yang orang Melayu kata jiwa. Ya, kita tidak menyerahkan jiwa kita. Kita mungkin ada kita compromise our raga, you know, raga. Raga is tubuh badan. Ya. Tahu kalimah orang Melayu, jiwa dan raga. Jiwa itu ialah the inner part of ourselves, our soul. Ya, itu adalah jiwa. And raga is our tubuh badan, our badan. Ya, raga. Because this badan is raga to the soul. You know raga? Raga itu tempat bakui, orang bubuh barang, raga. Jadi raga, kalau tengok apa nama, kalau kita tengok kalimah raga dalam bahasa Melayu tak, bola sepak raga masalahnya. Siapa dia panggil sepak raga? Tengok bola raga tu. Bola raga tu kan dia kosong di dalam. Boleh masuk benda dalam tu. So raga ni benda yang kosong kan? Ya. Benda yang dalamnya kita boleh isi. Apa yang diisi dalam raga ini itulah jiwa, soul. Ya. Okey. So itu yang Ibn Qayyim nak bagi tahu di sini. Beza penyerahan diri kita kepada sesama makhluk dalam perkara-perkara zahir dengan agama. Agama adalah kita menyerahkan jiwa dan raga kita. Dan yang paling penting penyerahan jiwa. Masih ingat tak masa kita belajar kitab Tauhid, kita jumpa satu bab awal kita dia panggil bab minasyirki adzabhu li ghairillah. Bab antara syirik ialah bab ma jaa fi dzabhi li ghairillah ta'ala, menyembelih untuk selain Allah Ta'ala. Ingat tak hadis dakhala dakhala an-nar rajul dakhala al-jannah dakhala rajulun dakhala al-jannah rajulun fi dhubab wa dakhala an-nar rajulun fi dhubab. Hadis dua orang lelaki, seorang masuk syurga kerana seekor lalat dan seorang masuk neraka kerana seekor lalat. Ingat ada apa Imam Muhammad bin Abdul Wahab kata? Betapa pentingnya kedudukan amalul qalb. Kerana orang musyrikin yang suruh lelaki ni bunuh lalat untuk berhala mereka, apa nilai lalat? Hadirin hadirat sekalian, apa nilai lalat? Apa faedahnya lalat untuk dibunuh demi berhala mereka? Kerana yang mereka nak bukannya the external submission. No, that is not the goal. The goal is the internal submission, the submission of soul and mind. Penyerahan jiwa dan raga. Kita sanggup buat benda yang pada justifikasi fizikal adalah tidak berfaedah. You see? Kita tengok dari sudut yang lain. Kita tengok ibadat haji. Ya. Ibadat haji, masa kita buat pergerakan haji ni, this hajj movement, ya. Kalau kita bayangkan, kita satu orang kata dekat kita, bos kita kata dekat kita, pukul 8 datang berdiri depan pintu pejabat. Ya. Pukul 9 masuk berdiri dekat tengah-tengah pejabat. Jangan buat apa, duduk berdiri saja. Pukul 10 semua kena pergi tandas. Pukul 11 berdiri balik dekat hall.
pukul 12 semua kena bergerak balik rumah. Dia kata macam tu, tak ada apa. So actually arahan ini dari sudut apa kita panggil fizikalnya tidak ada sebarang justifikasi yang logik. Apa kejadah bos suruh buat benda ni? Tetapi yang dia nak ialah dia nak melihat our obedience, kepatuhan kita. Betul tak kepada dia? So Allah Subhanahu Wa Taala banyak perintah-perintahnya itu ada perintah yang berbentuk begini. Sebagai misalnya dia suruh Nabi Ibrahim alaihissalam sembelih anak dia. Ya. Sebab tu kata para ulama, sembelih anak Nabi Ibrahim disuruh sembelih Nabi Ismail ini. Tang mana hikmah dia? Tang mana kebaikan dia? Hikmah dia bukan pada benefit benda tersebut tetapi pada suruhan itu sendiri. Ya. Suruhan Tuhan itu sendiri mempunyai faedah kerohanian, iaitulah membuang rasa cinta berlebihan kepada anak dan meletakkan rasa taat, patuh dan cinta yang tidak berbelah bahagi kepada Tuhan. Apa dia? The inner submission, the soul submission to Allah, total, complete soul submission kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menggerakkan dia untuk melakukan perkara tersebut. So inilah agama, this is religion. So inilah ad-din yang dikehendaki oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sebab itulah kita kata al-imanu qaulun wa amal. Tidak boleh jadi qaul sahaja. Tidak boleh jadi amal sahaja tanpa qaul. Qaul qalbi wal lisan. Dengan amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Ini semua adalah komponen, this compartment of iman is the religion, or the religion, or the compartment of religion macam kita dah sebut. Dia adalah qaulul qalbi, ya, faith. Kemudian kita ada qaulul lisan, ya, our acknowledgement. Kita mengakui dengan ucapan kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan terdiri daripada deeds and actions. What kind of deeds? Inner deeds. The action of the heart. The actions of the heart. The deeds of the heart. Apa dia the deeds of the heart ini? Soul, jiwa, bukannya jantung yang degup-degup ni. Yang di sebalik dia, yang tersemat di dalamnya al-mahabbatu wal iradah. That's it. Cinta dan kehendak. Dan kita dah sebut dah yang dikehendaki dengan amal qalb ni, tiga kepala dia al-mahabbatu wal khawfu wal raja'. Alaysa kadzalika? Bala. Qulu bala. Kan? Itulah dia. Cinta itu adalah kepala kepada amal qalb yang dikehendaki, itulah cinta. Cinta yang diapit dengan rasa takut dan harap. Okey? Kemudian amal jawarih. The external deeds, the physical deeds, our movement, our hand movement, our eye to see, our ear to hear, our leg to walk, our hand to grab something, to write, to hold. So ini semua pergerakan, the outward movement, the external movement, ya, sebenarnya digerakkan oleh apa? Oleh the inner movement, pergerakan dalaman. Al-mahabbatu wal iradah, love and will. Ini yang kita dah bincang ni. Tak, ini Ibn Qayyim cerita ni sebenarnya dia ulas pasal apa yang kita dah belajar pasal compartment of iman tu lah. Kan? Yang kita dah belajar compartment iman tu, cuma penjelasan dia kali ni lebih cara yang lain, cara susun yang lain, ya. Sebab kita lebih faham, ya, bahawa beragama, beribadat kepada Allah, to worship Allah, our servitude to Allah Subhanahu wa Ta'ala, not only external submission, no,
the most important, the main part of it is the soul submission, the internal submission. Ya, itu yang kita kehendaki, the spiritual submission kepada Allah Subhanahu wa taala yang disebut sebagai love and will, al-mahabbatu wal iradah. Okey. Jadi itulah yang dikatakan ibadah. Nah, amalul qalb ini penting sekali. Ya, sebab itulah kita namakan kelas kita ini sebagai tahqiqut tauhid. Betul tak? Tahqiq at-tauhid. Ana tak boleh nama kelas ni kelas apa? Tazkiyatun nafs ke apa? Ana boleh nama kelas ni tahqiqut tauhid. Sebab inilah tahqiqut tauhid. Ana tauhid itu ialah dalaman at-tawakkul. Kita dah belajar dah at-tawakkul. Tauhid itu adalah at-tawakkulu ala Allah ya azza wa jal. Itu adalah tauhid. Betul tak? Dan apa dia at-tawakkulu ala Allah? Kata sebagai ulama salaf, at-tawakkulu amalul qalbi. Amalul qalb. Tawakal itu ialah amalan hati, amalan jiwa. Iaitulah as-siqah billah. Our feel toward Allah Subhanahu wa taala that we have we believe in Allah Subhanahu wa taala. Having faith in Allah Subhanahu wa taala, total faith in Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah tawakkul ala Allah. Ya? Jadi kalau kita dah faham maksud itu, kita fahamlah apa yang Ibnu Qayyim rahimahullah taala nak cerita di sini. Nah. وسمى الله سبحانه يوم القيامة يوم الدين لأنه اليوم الذي يدين فيه الناس بأعمالهم إن خيرا فخير وإن شرا فشر وذلك يتضمن جزاءهم وحسابهم فلذلك فسر بيوم الجزاء ويوم الحساب. Allah named the day of resurrection, Yawm al-Qiyamah, as Yawm al-Din. Allah named the day of resurrection Yawm al-Din, day of rewards. Ya, sebab di antara one of the meanings of ad-din is to reward. Ya. لأنه اليوم الذي يدين فيه الناس, because it is the day that people will profess. Ini di antara taujih Ibn Qayyim juga. Selain daripada kita dah faham din itu adalah reward, tapi dia adalah hari di mana manusia akan mengakui, they will profess their actions and they will be rewarded. There will be a judgment. So semua ini makna ni balik kepada makna din. Reward, judgment, ya, profess, ya, submit. Kan kita akan menyerahkan, acknowledging with submissiveness and submission kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini semua makna dia. Yang mana dia kata, if they were good, they shall receive a good reward, and if they were evil, they shall receive an evil recompense. This includes their recompense, jaza, and their judgment, hisab. And that is why it has also been called the day of hisab and the day of judgment. Allah Subhanahu wa ta'ala وقال تعالى فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها أي هل لا تردون الروح إلى مكانها إن كنتم غير مربوبين ولا مقهورين ولا مجزيين. Ya. Dia kata, then why do you not, if you are not to be recompensed, bring it back. Bring what? Return the soul to its place. If you are not to be recompensed, you'll be rewarded for what you do, for what you did in the worldly life, then Allah Subhanahu wa ta'ala says to these people who do not believe in the day of judgment, you can
you should return your soul back to your body. Return the soul to its place if it's as you claim that you are not under one Lord, nor are you subdued or be held to account. Ya. Dia kata apa lagi di sini? Wa hadhihi al-ayat tahtaju ila tafsir. Dia kata, nonetheless, this verse requires an explanation as it exists. فإنها سيقت للاحتجاج عليهم في إنكارهم البعث والحساب ولا بد أن يكون الدليل مستلزما لمدلوله بحيث ينتقل الذهن منه إلى المدلول لما بينهما من التلازم فكل ملزوم دليل على لازمه ولا يجب العكس. It was mentioned to defeat, this verse is has been mentioned to defeat the argument who are there, the kuffar, the disbeliever, the infidels, the argument of rejection of the resurrection and the final judgment. It must be noted that the evidence must refer to the subject matter that is being proven in a manner whereby the thought process shifts towards the proven matter due to the correlation between the proof and the proven. Anyone who has been obliged with something is a proof for the obligation and the opposite is not necessarily true. So Ibn Qayyim kata, pasal apa? Pasal ayat ni Allah Ta'ala buat mai untuk berhujjah, untuk membalas golongan yang tidak percaya kepada hari akhirat. Dan dia kata dalil, proof, ya, mestilah melazimi benda yang dia nak tunjuk, madlul. So kita ada dalil dan kita ada madlul. Ya. Dan dalil mesti melazimi madlulnya. Madlul ini adalah the object that we want to prove. Yeah, we have a proof and thing that we want to prove, to be proven. The object that to be proven. Dengan the proof that we use to prove that thing that we want to prove. Kan? Okay. So dia kata dalil la budda an yakuna mustalziman. Mestilah melazimi madlul. Bihaitsu, macam mana kelaziman itu? Bihaitsu yantaqilu adh-dhihnu, berpindahnya our thought, thinking, yeah, because istidlal is the process of mind, process of thinking and thought. Yantaqilu adh-dhihnu minhu ila al-madlul. Yani bila kita sebut dalil, membawa kepada akal ini untuk bergerak kepada madlul. Betul tak? Itulah dinamakan the process that we call as al-istidlal. Proses yang kita namakan sebagai istidlal. Itulah pergerakan zihin, minda, mind, thought daripada satu benda from ma'lum thing, that something that we recognize, to something that we not recognize, from something that is recognized to something that is unrecognized. Ya, to be recognized. Untuk benda yang unrecognized tadi, untuk kita kenal. Ini ya, orang yang belajar mantik dia faham lah. Kan? Lima bainahuma minat talazum. Kerana ada correlation, ada kaitan di antara dua benda ini. Maka setiap malzum adalah dalil ke atas kelazimannya. Ya. Malzum ini adalah dalil tadi lah. Dalil itu malzum. Ya, dan lazim itu adalah benda yang kita nak madlul tadi, nama dia lazim. Ya. Dan tidak semestinya sebaliknya. Tapi tak sebaliknya. Maksudnya tidak semestinya madlul, objek adalah dalil kepada dalil. Ya, tidak semestinya dia kena ada dua arah. Boleh jadi dia satu arah. Wa wajhul istidlal annahum idza ankaru al-ba'th wal jazaa'a faqad kafaru bi rabbihim wa ankaru qudratahu wa rububiyyatahu wa hikmatahu. Fa imma an tuqirru bi anna lahum rabban qahiran lahum mutasarrifan fihim kama yasha'u yumituhum idza syaa' wa yuhyihim idza syaa'
ويأمرهم وينهاهم ويثيب محسنهم ويعاقب مسيئهم وإما ألا يقروا برب هذا شأنه فإن أقروا به آمنوا بالبعث والنشور والدين الأمري والجزاء وإن أنكروه وكفروا به فقد زعموا أنهم غير مربوبين ولا محكوم عليهم ولا لهم رب يتصرف كما أراد فهلا يقدرون على دفع الموت عنهم إذا جاءهم وعلى رد الروح إلى مستقرها إذا بلغت الحلقوم وهذا خطاب للحاضرين عند المحتضر وهم يعاينون موته أي فهلا تردون روحه إلى مكانها إن كان لكم قدرة وتصرف ولستم مربوبين ولا مقهورين لقاهر قادر يمضي عليكم أحكامه وينفذ فيكم أوامره وهذا غاية التعجيز لهم إذ يتبين عجزهم عن رد نفس واحدة من مكان إلى مكان ولو اجتمع على ذلك الثقلان فيا لها من آية دالة على ربوبيته سبحانه ووحدانيته وتصرفه في عباده ونفوذ أحكامه فيهم وجريانها عليهم. الله أكبر. Ayat yang begitu pendek. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. Ayat yang begitu pendek ini dalil yang begitu logik, yang begitu mencabar kepada kekufuran orang yang kafir akan hari akhirat. Ya. Apa Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kata, ya, if someone rejects the resurrection and the final judgment, they have disbelief in Allah and denied His perfect ability, lordship and wisdom. So they either accept that they have a Lord that is all powerful over them who chooses to do as He wills with them. He causes them to die if He wills, gives them life if He wills, commands them and prohibits them, rewards the good doers and punishes the evil doers. Or they fail to accept the Lord whose status is as mentioned. If they believe in Him. So sekarang kita ada, we have two options for them. The first option is for you is to believe in this Almighty God. Almighty God means that this God is your Lord that controlling your action and deeds. He is your master that you must obey all his decrees. Yeah. All his wills must be done by you. Itu maksudnya yang pertama, kita kata dia ada dua pilihan. Sama ada you beriman dengan wujudnya Tuhan yang maha berkuasa, maha bijaksana, maha memerintah, maha adil, maha ini semua yang sifatnya melazimkan, yang membawa kepada satu conclusion bahawa awak mesti taat kepada dia. Ya. If they believe in Him, they shall consequently believe in the resurrection and the recompense. Kalau awak percaya Tuhan ini, macam ini sifatnya, maka automatically conclusion yang akan dibawa oleh logik akal ialah adanya hari kiamat. Ya, kalau you percaya Allah Ta'ala ini maha mencipta, maha berkuasa, yang mengawal pergerakan alam, yang mempunyai suruhan, larangan, yang memberi ganjaran dan balasan, maka automatically you akan percaya kepada wujudnya hari akhirat. Ya. Sebab tak logik kalau you percaya kepada kewujudan Tuhan yang macam ni, kemudian you tak percaya hari akhirat. Dan inilah falasinya orang musyrikin Mekah. Mereka percaya Tuhan yang berkuasa, yang mencipta apa semua, tapi tak percaya hari akhirat. So falasi. Tak logik. Ya. So dia kata,
However, if they deny it and disbelieve, then is their claim that they are not subjects to a Lord, nor are they ruled by one, nor do they have a Lord that decides their affairs as he wills. So why is it that they are unable to repel death when it comes to them, or return a soul to its place once it reaches the exit point of the throat? This is actually an address to those who are present at the time of someone's death, as they suffer through the person's death. Why can't you return his soul to its place if you have this ability and free choice as you claim? Why is this the case, since you claim not to be subjected to the rule of a Lord? Not are you overpowered by one who has perfect might and ability, who passes his judgments on you as he wills and execute his commands on you. So kalau kamu tidak percaya kepada Tuhan, atheist, ya, sebab sekarang ni dia ada dua pilihan saja. Pilihan yang orang musyrikin buat adalah tidak logik. Tidak logik. Okey? Tengok penghujaan logik Al-Quran sekarang. Orang musyrikin Mekah, dia percaya Tuhan yang mencipta, mentadbir, berkuasa, Allah Ta'ala, Esa dalam rububiyahnya. Tapi dia pun tak mau percaya kepada hari akhirat. Sedangkan beriman dengan hari akhirat adalah salah satu elemen, salah satu rukun daripada beriman dengan rububiyah seperti yang telah kita belajar. Betul tak? Jangan lupa. Nak bawa sampai masuk kubur, nak jawab soalan malaikat sampai hari akhirat. Jangan lupa. Ya? Kita belajar di sini bukan belajar untuk lulus periksa macam orang nak jadi engineer, doktor dan sebagainya. Ini soalan kita belajar ni, peperiksaan yang kita nak jumpa no. Dalam kubur nanti, kemudian di hari akhirat nanti, Allahul Musta'an. Jadi dia kata kalau pilihan orang musyrikin Mekah ni tak logik. Yang logik ialah kalau kita percaya Tuhan, kita percaya hari akhirat. Package. Tak boleh pisah. Atau kalau you tak percaya hari akhirat, you tak boleh percaya Tuhan. Ataupun you tak percaya Tuhan. Satu lagi golongan ialah golongan yang ateis. Memang tak percaya dengan kewujudan Tuhan. So kalau you tak percaya Tuhan, barulah logik untuk you tidak percaya hari akhirat. Itu maksud dia. So Allah Ta'ala nak beritahu dekat orang musyrikin Mekah, sekarang ni ketidakpercayaan, kekufuran kamu kepada hari akhirat adalah incoherent dengan kepercayaan kamu kepada kewujudan Tuhan. Dia tidak koheren. Yang koheren macam mana? Kalau you tak percaya Tuhan, tak percaya kewujudan Tuhan, barulah ketidakpercayaan kamu terhadap hari akhirat menjadi koheren. Tetapi isunya, the main issue is, kalau Tuhan tidak ada, kalau Tuhan tidak ada, okay, kalau you ambil the second option, the second way, okay, the second way yang kita sebut tadi, kita kata Tuhan tidak ada. Katalah kalau you ambil kesimpulan ni untuk menjustifikasikan, to justify your disbelief in the day of judgment. For you to justify, for you to logically claim that there has no judgment day, you must deny the existence of God. Okay. Let me say that now you are denying the existence of God. Okay. So then, now your disbelief in the day of judgment are justified, logically. Okay. But the biggest issue here, that you cannot disprove the existence of God. You cannot deny the existence of God. Why? Because the reality is you don't have the power to control your own soul. Because the proof that we the God's creations are overwhelming. The proof that
we are subject to God's will. We are subject to God's commands. Are overwhelming. Nah, di antara dalil yang Tuhan bagi sekarang ini ialah Tuhan kata, okey, kalau hang dah kata tak ada Tuhan, maka kembalikan ruh ke tempat asalnya sebab dah tak ada Tuhan. Halang kematian. Ni orang yang tengah nak mati depan mata hampa ni, yang hampa duk tengok dia nak mati ni, halang kematian dia. Allahu Akbar. Tidak hari ni di antara falsafah, one of the branches of philosophy nowadays is the philosophy of death. Atau mati di Tuhan jadikan dalil ketuhanan dia. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup dan mati adalah di antara dalil bukti kewujudan Tuhan. Kita tidak hidup dengan kehendak kita dan kita tidak mati dengan kehendak kita. So dengan kehendak siapa? Satu saya jawapan yang logik, kehendak Tuhan. Kita tidak hidup dengan kehendak kita sendiri, of course. Kita tidak hidup dengan kehendak mak pak kita, of course. Kita tidak mati dengan kehendak kita, kita tidak mati dengan kehendak orang lain. So, siapa yang mengawal kita? Kehendak siapa yang menjadikan kejadian alam ini? Jawapannya ialah the divine will, kehendak Tuhan. Yang mengatasi segala kehendak yang lain. Tengok. Allahu Akbar kabira. So dia kata sini, dia kata, why can't you return his soul to his place if you have this ability and free choice as you claim? Why is this the case since you claim not to be subjected to the rule of a Lord? Not are you overpowered by one who has perfect mind and ability, who passes his judgments on you as he wills and executes his commands on you. Menyebabkan anda teringat kisah Ibn al-Farid. Ibn al-Farid ni satu orang ulama sesat. Ulama sesat. Ya, dia ni penganut agama wahdatul wujud. Bahkan dia di antara salah seorang imam pengasas aliran wahdatul wujud. Dan dia menyangka dia Tuhan. Bila dia nak mati, barulah dia sedar kata dia bukan Tuhan. Bahawa Tuhan itu adalah kewujudan yang lain, bukan dia. Kerana bila dia nak mati, terselahlah bahawa dia tidak mengawal. Anda teringat juga cerita Ustaz Adli berdebat dengan satu makhluk yang mendakwa, dia kata dia ada kuasa, kalau dia kata jadi, jadilah. Sebab dia dah mencapai makam tertinggi tarikat. Ustaz Ali kata kalau boleh betul macam tu, kata dekat kuku jangan panjang, rambut jangan panjang. Boleh tak? Tak boleh. Ya? Itu Dajjal ni, pendajjal ni yang mendakwa ada karamah apa semua ni, yang palsu, wali-wali palsu ni, wali-wali setan ni. Dia mungkin boleh buat benda-benda yang ajaib pada sesuatu yang lain. Dia boleh terbang, jalan atas ayak dan sebagainya. Tapi dia tak boleh kawal diri dia sendiri, kedudukan diri dia. Bila dia nak pergi kencing, nak biarak, bila dia nak tidur, ngantuk, dia boleh kawal? Dia tak boleh. Lapak dahaga dia tak boleh kawal. See? Itulah dalil bahawa dia dikawal oleh Tuhan. Bukan dia yang mengawal. So kalau diri dia pun dia tak boleh kawal, macam mana dia nak mendakwa dia bila kata kun fayakun? Na'udzubillah min zalik. Ya? Allahu Akbar kabira. Naam. This exhausts the argument excellently as their inability to return a single soul from one place to another becomes evidently clear, even if they combine the help of every human being and jinn as-thaqalan. What an amazing and pertinent verse it is that proves his lordship, oneness, absolute control over his servants, and the accomplishment and passing of his judgment on them. Dia tengok. Dalil ni sangat mengagumkan. Sangat, orang kata apa, logik dan mencabar akal. Okey. Nah. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله تعالى.
Kita akan sambung perbincangan kita pada kelas yang akan datang bismillah ta'ala. So kita berhenti ni. Apa kesimpulan yang kita dapat pada hari ini ialah Ibn Qayyim nak beritahu kepada kita cinta dan kehendak ini adalah asal bagi agama dan dia sedang mendatangkan kepada kita explanation dan bukti-bukti berkenaan dengan perkara ini. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Ada soalan kah? وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.